Waalaikumsalam. Okey, nanti nak jadi apa? Kita nak jadi doktor, cikgu, tukang masak, lepas tu kafe, Starbucks dengan doktor. Lepas tu tukang jadi kafe. Okey, bila dapat duit raya nak buat apa? Nak beli iPhone 11 Pro Max. Wow. Dengan kita pun nak beli, kita nak jual iPhone 11. Waalaikumsalam. Lepas ni nak buat apa? Saya nak jadi cikgu dengan doktor. Ya. Lepas tu kerja Starbucks dengan kerja iPhone 11 Pro Max. Lepas tu dengan kerja air Milo. Kita nak kerja. Nanti nak jadi cikgu apa? Cikgu sains dengan matematik, dengan 1, 2, 3, ABC, dan bahasa Inggeris.